Tiada campur tangan politik dalam prosiding keberangkapan Najib LHSDN. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa tiada campur tangan politik dalam prosiding keberangkapan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHSDN terhadap bekas Perdana Menteri Najib Razak. Peguam Kanan Hasil Nur Hisham Ahmad berkata, Lembaga Hasil Dalam Negeri melayan kes Najib sama seperti kes pembayar cukai lain dan adalah menjadi tanggungjawab agensi ini untuk mengutip cukai daripada pembayar. Tiada campur tangan politik. Kami menanti sejak Julai 2020 untuk Najib datang dan berbincang mengenai kaedah pembayaran selepas penghakiman terus dikeluarkan. Namun beliau tidak berbuat demikian. Rakyat akan mempertikaikan mengapa kami tidak melaksanakan perintah itu. Katanya sambil menambah LHSDN perlu melaksanakan perintah itu selepas ia dikeluarkan oleh mahkamah. Beliau berkata demikian semasa berhujah di hadapan Hakim Dato' Ahmad Bache menerusi aplikasi Zoom pada pendengaran permohonan Najib untuk menggantung pelaksanaan perintah Mahkamah Tinggi yang membenarkan permohonan LHSDN untuk mendapatkan penghakiman terus terhadap bekas Perdana Menteri itu berhubung pembayaran cukai pendapatan sebanyak 1.69 bilion ringgit Malaysia. Peguam Muhammad Safi Abdullah pula berhujah Najib akan kehilangan segalanya jika notis keberangkapan yang difailkan terhadap beliau dibenarkan. Beliau akan kehilangan pencen, kedudukan dalam politik dan hartanya juga mungkin dilelong. Katanya sambil menambah Najib akan hilang semuanya yang dibinanya sejak 1976. Muhammad Safi juga berkata mereka telah cuba berunding dengan LHSDN berhubungan pembayaran 1.69 bilion namun perundingan itu telah dihentikan oleh LHSDN menerusi tindakan dengan memfailkan notis keberangkapan terhadap Najib. Mahkamah menetapkan Isnin ini untuk memutuskan permohonan itu menerusi email. Pada 22 Julai tahun lepas, Mahkamah Tinggi memutuskan bahawa Najib perlu membayar tunggakan cukai tambahan LHSDN bagi tempoh 2011 hingga 2017 berjumlah 1.69 bilion selepas membenarkan permohonan LHSDN untuk memasukkan penghakiman terus terhadapnya. Penghakiman terus ialah apabila mahkamah memutuskan kes tertentu melalui hujahan tanpa mendengar keterangan saksi dalam perbicaraan. Najib memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi itu di Mahkamah Rayuan yang menetapkan 16 Jun untuk mendengar rayuannya. Mengikut Seksyen 103-2 Akta Cukai Pendapatan 1967 ITA, seseorang yang diperintahkan membayar taksiran itu perlu menjelaskan bayaran itu kepada LHSDN walaupun rayuan difailkan. Pada 4 Februari lepas, kerajaan melalui LHSDN telah memfailkan notis keberangkapan terhadap Najib atas kegagalan beliau membayar tunggakan cukai pendapatan berjumlah 1.69 bilion seperti yang diperintahkan oleh Mahkamah Tinggi pada Julai tahun lepas. Menurut notis itu, Najib perlu membayar 1.69 bilion dengan kadar faedah 5% setahun bermula 22 Julai 2020 iaitu tarikh penghakiman Mahkamah Tinggi sehingga 4 Februari 2021 yang berjumlah 1.7 bilion.